Auzubillahiminasyaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala syirfil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur pada Allah SWT Sekali lagi pada pagi ini Kita dapat bersama-sama dalam sesi Tadabur Al-Quran Dalam sesi untuk memahami Sebaik daripada Ayat-ayat Al-Quran Daripada muka surat-muka surat Yang telah kita pilih setiap hari pada uh, secara berturutan insyaAllah dan uh, insyaAllah tafsir kita uh, akan dibeskan uh, kepada tafsir, dua tafsir yang utama yang muktabar iaitu yang pertamanya ialah tafsir jalan lain yang biasa digunakan oleh masyarakat Islam di Nusantara dan yang kedua ialah dibeskan kepada tafsir Al-Wasid yang telah ditulis oleh Syaiton Tawi uh, satu merupakan salah satu, satu daripada tafsir moden yang him, menghimpunkan daripada tafsir-tafsir utama yang ada uh, yang muktabar juga iaitu seperti tafsir Zamakhsyari, tafsir Al-Razi, tafsir uh, Syekh Al-Alusi dan lain-lain dan alhamdulillah moga-moga kita dapat manfaat daripada sesi kita pada setiap pagi ini insya-Allah. Pada hari ini kita akan bersama-sama dalam muka surat Uh, 2, uh, 372 insyaAllah iaitu daripada surah Ash-Syu'ara uh, juzuk yang ke-19 uh, pada ayat insyaAllah iaitu ayat yang ke-70 uh, minta maaf ayat 112 insyaAllah uh, pada hari ini kita sebagaimana uh, maklum kita akan mempelajari surah Ash-Syu'ara surah Ash-Syu'ara ini mempunyai tema sebagaimana kita sebut sebelum daripada ini temanya adalah al-i'lam iaitu penerangan kepentingan dan juga bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan kisah-kisah yang berlaku di zaman sebelum daripada Nabi Muhammad SAW yang berlaku kepada para Nabi SAW bagaimana mereka menghadapi kaum-kaum mereka dan juga menghadapi orang-orang yang mereka dakwahi cara mereka dan juga cara yang dikenakan yang dibuat oleh orang-orang yang memusuhi Islam ataupun yang tidak suka kepada Islam ataupun yang mendustai risalah yang dibawa oleh para nabi ini dijelaskan di dalam surah ini digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sangat cantik untuk kita sebagai para pendakwah, untuk orang yang membawa Islam untuk memahami bagaimanakah bentuk-bentuk ini dan ianya berlaku dan bagaimana cara untuk melawan balik ataupun menghadapi golongan-golongan yang sebegini hari ini kita akan bersama dalam kisah yang berlaku di antara Nabi Nuh AS dengan kaumnya jadi kita telah habis sebelum daripada ini yang pertama kisah Nabi Musa AS menghadapi Firaun dan kemudian kemarin sebelum daripada ini kita telah membaca tentang kisah Nabi Ibrahim AS dengan kaumnya pada hari ini kita tengok uh, apakah uh, yang dihadapi oleh uh, Nabi Nuh uh, alaihi ketika menghadapi kaumnya. Jadi kita telah tamat se uh, sebelum daripada ni iaitu bagaimanakah kata-kata uh, uh, umat Nabi Nuh ni kepada Nabi Nuh alaihi dan yang terakhir sebelum daripada sesi ini iaitu pada muka sebelum daripada ini muka surat 371 pada akhirnya salah satu daripada perkara yang disebutkan oleh kaum Nabi Nuh ni ialah dia katakan dia kata pengikut-pengikut kau ni wahai Nuh hanyalah orang-orang yang lemah, orang-orang yang hina, orang-orang yang kerjanya hina, orang-orang yang memang tidak ada kedudukan di dalam masyarakat ataupun ataupun dipanggil sebagai al-arzalun ataupun araziluna di dalam ayat yang lain. Jadi oleh kerana itulah maka sekarang kita akan lihat dalam muka surat ini, bagaimanakah Nabi Nuh AS menjawab, jadi kita faham bahawa semua benda yang diceritakan di dalam Al-Quran ini walaupun sebenarnya adalah ungkapan daripada para Nabi itu tetapi, uh, ianya diceritakan oleh Allah SWT ertinya ialah ada panduan di situ yang sepatutnya kita ambil sebab kalau diikutnya banyaklah perkara-perkara yang diungkapkan, uh, perkara dialog yang berlaku di antara Nabi-Nabi terdahulu dengan kaum mereka tetapi Allah subhanahu wa ta'ala telah pikkan, telah pilihkan uh, sebahagian daripada ungkapan-ungkapan ini untuk diabadikan di dalam Al-Quran supaya kita yang membaca Al-Quran pada hari ini akan dapat memahami, dapat meneliti uh, dapat mengetahui uh, jadi semuanya akan menjadi panduanlah kepada kita semua insyaAllah A'udzubillahi minasyaitanirrojim ayat 112 Allah subhanahu wa ta'ala berfirman qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun. Sadaqallahul azim. Saya baca pendek saja. Uh, ayat ni kemudian kita akan tengok ulasan ataupun pengertian cuba faham apakah yang dikatakan ini adalah jawapan Nabi Nuh AS kepada kaumnya ketika kaum mengatakan bahawa yang mengikut kaum ni Nuh hanyalah orang-orang yang orang-orang yang hina tetapi uh, Nabi Nuh berkata kepada mereka dia kata wa ma'ilmi bima kanu ya'malun apakah kaitannya pengetahuanku ini saya baca dengan terjemahan apa kaitannya pengetahuanku dengan pekerjaan mereka jadi ertinya kat sini yang dimaksudkan kat sini sebagaimana yang disebutkan dalam tafsir ialah apa yang dikerjakan oleh mereka kedudukan mereka dan sebagainya apa kaitannya dengan dakwah ni kan dakwah ini kalau mereka terima maka mereka mendapat kedudukannya dan begitu juga perbuatan mereka akan dikira oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala tidak melihat kepada pangkat, tidak melihat kepada kedudukan, tak melihat kepada uh, <coughs> rupa bentuk uh, manusia itu macam mana. Jadi sebab itulah Allah Allah mengajar Nabi Nuh kat sini. Nabi Nuh berkata, "Wa ma ilmi bima kanu ya'malun." Apa kaitannya uh, aku aku tak penting pun aku tahu kan bagaimana keadaan mereka ni sebagainya kan itu tak penting yang pentingnya ialah mereka mengikut aku mereka menerima dakwah aku maka itulah yang penting seterusnya in hisabuhum illa ala rabbi Nabi Nuh berkata semua hisab semua perkiraan semua mereka ni betul ke baik ke buruk dan sebagainya kan as long as mereka ni ikut aku maka itu adalah yang yang lain tu aku serahkan kepada Allah Subhanahuwataala. hati mereka manalah aku tahu hati itu adalah terpulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lau Kalau kamu faham, kalau kamu tahu, nak cerita kalau kamu rasa. Kemudian seterusnya ialah wama ana mukminin. Nabi Nuh berkata wama ana mukminin. Aku sekali-kali tidak akan menolak ataupun membuang ataupun menyisihkan orang-orang yang beriman. Ertinya kat sini ialah mana-mana orang beriman, tak kira pangkat dia bagaimana, tak kira kedudukan macam mana selagi mana kalau dia sudah beriman maka kedudukannya akan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala dan sisi di sisi para pendakwah. Jadi maknanya uh, ukuran yang dilihat oleh orang yang bawa Islam ni ialah bukannya ukuran pangkat uh, ataupun kedudukan orang yang uh, mengikutinya tu. Kalau dia menerima dakwah, kalau dia menerima mesej, kalau dia terima apa yang kita bawa Islam diterima Islam maka kedudukannya akan menjadi tinggi walaupun pekerjaannya kedudukannya tarafnya di dalam masyarakat adalah rendah tetapi dia akan jadi oleh kerana itu aku tidak akan menolak kata Nabi Nuh tapi kalau orang itu tidak ha, lawan kepadanya ialah kalau orang itu tidak beriman artinya tidak mau menerima apa yang aku bawa maka kedudukannya akan menjadi rendah lah dari sisiku dan aku tak boleh lah jadi aku Eh, Tariq nak maknanya. itu tu maknanya menolak. In ana illa nazirun mubin. Nabi Nuh mengatakan lagi iaitu tugas aku. Tugas aku in. In ni maknanya kan tidak adalah ana aku ini illa nazirun mubin. Melainkan kerja aku ialah memberi peringatan. Nazir memberi peringatan. Dalam ayat lain disebutkan bahawa kerja Nabi ni ialah juga adalah mubashir kan. Uh, bashir ya. Bashir ataupun mubashir iaitu memberi khabar gembira. Jadi kita dah sebut sebelum depan ni, khabar gembira ertinya ialah menceritakan kalau kita buat baik kalau manusia tu buat baik dia akan dapat apa. Nazir ialah kalau mereka ni menolak apakah yang akan dikenakan kepada mereka. Jadi Nabi Nuh memberitahu bahawa kerja aku hanyalah nazirun mubin iaitu aku ni memberi peringatan je. Kalau kamu buat macam ni kamu akan kena macam ni. Tetapi kita akan lihat akan setiap kali uh, di dalam uh, ayat al-Quran Allah SWT akan sebutkan perkataan mubin ya. Nazir, Mubin, Bashir, Mubin dan sebagainya kan. Al-Balawul Mubin. Jadi Mubin ini sekali lagi lah kita nak ingatkan bahawa uh, pentingnya perkataan Mubin ini iaitu untuk menunjukkan bahawa setiap apa-apa uh, yang kita nak jelaskan, apa kita nak beritahu kepada masyarakat, dakwahnya, konten dakwah, isinya semua sekali itu hendaklah di fikirkan bagaimanakah cara yang paling boleh menyampaikan paling jelas, paling boleh difahami dan sebagainya. Jadi maknanya kita hanya bukan hanya fikir uh, ianya boleh sampai ataupun tidak kan. Sampai itu adalah satu perkara mesti disampaikan, mesti didengari oleh manusia, tetapi yang kedua didengari dalam bentuk yang macam mana? Bentuknya mestilah mubin, mestilah uh, jelas. Jadi kalau tak jelas kita akan cari lagi, fikir lagi cara yang boleh menjelaskan. Uh. Seterusnya ialah Uh, dalam ayat 116 qalu iaitu mereka berkata mereka ni ialah iaitu orang-orang uh, kaum nabi nuh apa kata kaum nabi nuh ni la illam tantahi ya nuh la takunanna minal marjumin kita tengok sekarang ni beralih eh kita tengok uh, apa ni ini adalah sikap yang sentiasa berlaku lah di kalangan orang-orang yang menentang dakwah ataupun menolak Islam iaitu sebagaimana dulu kita baca tentang uh, Nabi Musa alaihissalam apakah yang dikatakan oleh Firaun eh? yang pertama sekali mereka akan berhujah mereka akan minta hujah-hujah mereka akan tanya macam ni macam ni macam ni dan sebagainya kemudian jika sekiranya sampai kepada tahap mereka ni dah rasa kalah rasa tak mampu lagi nak berhujah mereka akan mula menggunakan kekerasan jadi kalaulah Firaun menggunakan kekerasan Maka begitu juga lah kan yang berlaku kepada Nabi Ibrahim AS, mereka gunakan kekerasan iaitu dengan cubaan untuk membakar Nabi Ibrahim. Maka begitu juga sekarang ni, apa yang berlaku kepada Nabi Nuh AS. Mereka cuba untuk menggunakan kekerasan juga dan mengugut. Mengugut Nabi Nuh. Apa yang dikatakan iaitu seperti ayat yang kita baca sekarang ni, la la'illam tantahi, kalau kamu tidak berhenti, makna tidak stop, dakwah kamu tak stop ceramah kamu ni tak stop apa yang kamu buat ni menyampaikan ya nuh latakunanna mina jadi latakunanna tu uh, apa ni adalah takkid kata kan? tak yang takkid yang tinggilah lam ada lagi nun ada lagi di belakang tu tambahan-tambahan tu jadi tambahan tu pula dua situ nun nun eh nun dua kali nun tu nanna dengan sabdu jadi menunjukkan sini ialah kamu mesti-mesti pasti latakunanna minal marjumin daripada akan menjadi orang-orang yang marjumin. Marjumin itu ialah rejam eh yang kita baca auzubillahi minasyaitonir itu adalah rejam. Jadi marjumin orang-orang yang direjam. Jadi maksud sini mengikut ahli tafsir ialah uh, dua dua kemungkinan eh. Jadi maksudkan kamu akan menjadi orang-orang yang direjam tu. Yang pertama, kemungkinannya ialah direjam dengan rejam betul-betul iaitu rejam dengan batulah makna dilontarkan dengan batu mungkin sampai kepada mati dan juga mengikut satu tafsir lain ialah direjam kat sini ialah direjam dengan kata-kata akan dihujani dengan kata-kata yang buruk yang busuk yang menyakitkan. Ha, jadi uh, ada dua kemungkinan eh ada dua tafsir yang menyebutkan tentang uh, apa maksud marjumin uh, di dalam ayat ini. Seterusnya ialah jadi kesimpulan kat sini yang kita boleh boleh faham ialah bahawa Uh, mereka akhirnya tak akan biarkan uh, Nuh begitu saja mana kalau kau nak dakwah kalau kau tak stop daripada dakwah ni ah, uh, tak apa itu eh, pulang pada kau lah kami tak nak terima bukan setakat itu saja tapi mereka akan menggunakan kekerasan kan, ataupun hukuman lah kita katakan hukuman dalam bentuk-bentuk yang berbeza lah kalau uh, Fir'aun mungkin berbeza uh, kalau Nuh ni zaman Nabi Nuh ni ialah keadaan tu macam ni Qala rabbi inna qaumi kazzabun. Jadi pada ketika ini sampailah pada saat Nabi Nuh ee hari bercerita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tahu semua kan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tahu apa yang berlaku. kepada nabi-nabi apa yang berlaku di dunia dan semua semua yang berlaku, semua Allah Taala tahu. Tetapi kita nak ceritakan inilah apa ni perasaan luahan daripada seorang yang mengajak kepada Islam apabila dia rasa bahawa sangat dahsyat dah eh yang kita tahu Nabi Nuh alaihissalam telah berdakwah seribu tahun kecuali lima puluh sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran jadi maknanya sembilan ratus lima puluh tahun dakwah ni sangat lama ya memakan masa 900 tahun kemudian 50 tahun lagi jadi dakwah tu terlalu lama menyebabkan menyebabkan Nabi Nuh dah macam kita kata dah tak ada tak ada harapan dah apa ni kaum aku ini untuk beriman jadi dia pun berkata berkata kepada Allah merayu kepada Allah bercerita kepada Allah kan Rabbi inna qawmi kazzabun Ya Allah Ya Tuhan inna sesungguhnya kaumku kazzabun mereka ni telah mendustai mendustai akulah apa yang aku bawa faftahli jadi Nabi Nuh AS berkata Ya Allah <coughs> <coughs> iftahli iftah tu artinya ialah buka kan buka un, baini wa bainahum buka di antara aku dan mereka jadi maksud buka ni ni uh, ialah uh, sebagaimana dalam uh, dalam tafsir mengatakan ialah satu benda yang tertutup eh satu benda tertutup ni ertinya satu benda yang tak nampak ha, bila tertutup tak nampak jadi minta Allah Taala buka itulah tunjukkan iaitu hukumkanlah tunjukkanlah hukuman siapa betul dan siapa salah sebab sampai setakat ni setakat kata-kata Nabi Nuh AS di sini ni maknanya macam tak jelas lagi kan orang kafir orang yang tolak Nabi Nuh tu mengatakan bahawa Nabi Nuh tak betul kemudian tapi tak nampak lagi kan mana satu betul mana satu salah ni jadi sebab itulah Nabi Nuh berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala faftah baini wa bainahum fathan dengan satu pembukaan buatlah satu hukuman buatlah satu biar nampak semua wa najini wa ma'ia minal mu'minin dan ya Allah engkau selamatkanlah aku dan orang-orang yang bersama dengan aku wa najini selamatkan aku wa man dan orang-orang yang bersama dengan aku minal mu'minin daripada golongan-golongan yang bukmini sebab ada juga orang yang bersama dengan Nabi Nuh tetapi dia tidak beriman iaitu seperti anak dia yang kita baca dalam uh, ayat yang lain eh. Dia cerita iaitu anak Nabi Nuh ni uh, walaupun dia anak Nabi Nuh tetapi dia tidak beriman dan kemudian dia lari kemudian dia kata, aku nak berenang ke bukit sana kan kemudian tiba-tiba datanglah gelombang yang besar, kemudian matilah, hilanglah uh, anak Nabi Nuh tu, walaupun uh, dia ceritakan bahawa Allah Ta'ala berceritakan dalam Quran Nabi Nuh rasa sangat sedih lah ketika itu kan dalam ayat yang sebelum daripada ini yang kita baca dahulu, jadi seterusnya di sini ialah, uh, sebab itulah disebutkan kat di sini ialah, minal mu'minin hanya orang yang beriman saja yang akan selamat lah di sini kan Faan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala selepas daripada itu teruslah datang um, ayat yang ke 119 ni, iaitu Allah uh, uruti ataupun turuti ataupun terus datang immediately kan. Selepas daripada itu iaitu huruf fa. Sebagaimana kita tahu huruf fa ni adalah artinya makalah dalam terjemahan dia. Tetapi erti dalam bahasa Arab itu fa itu adalah litakib atau tartib artinya ialah satu benda yang datang immediately selepas daripada berlaku apa yang sebelum ni. Jadi apa yang berlaku sebelum ni ialah doa Nabi Nuh alaihi salam kepada Allah Subhanahu wa taala dan merayu dan bercerita tentang apa yang telah berlaku dalam dakwah dia. Jadi kita kata oh nabi pun uh, apa ni macam kecewa juga ke nabi pun butuh asa juga. Jadi kita kena bayangkan bahawa kan ini semua bukanlah kekecewaan kerana kekecewaan tu adalah satu benda yang uh, uh, dilarang eh dalam Islam tetapi di sinilah penceritaan perasaan eh kerana kita bayangkan dalam keadaan masa yang begitu lama Nabi Nuh AS berdakwah 950 tahun satu benda yang lama sangat jadi mesti ada perasaan dalam dirinya kan apabila mereka tetap juga menolak ha, kalau kita hanya lah beberapa tahun tu kita dah rasa uh, boring kan kita rasa macam dah tak ada harapan lagi tapi Nabi Nuh AS terus kan jadi Allah SWT uh, terus selepas daripada ni kan sebagaimana ayat 119 ini terus memenuhi apa yang didoakan oleh Nabi Nuh sebab tu dia datang dengan perkataan fak tu. Jadi Allah kata fa anjaynahu wa mamma'hu. Lalu kami selamatkan. Maka immediately after that maka kami selamatkan dia hu wa mamma'hu dan juga orang-orang yang bersama dengan dia memenuhi apa yang didoakan oleh Nabi Nuh alaihi salam. Jadi bagaimana Allah Taala selamatkan mereka iaitu fil fulkil mashhun. Di dalam kapal al fulki ni ialah sepatah Arab yang digunakan untuk jamak untuk apa ni singular plural sama saja. Kemudian al-mashhun. Mashhun ni ialah eh uh, ertinya ialah padat. Padat padat itu ialah penuh. Penuh itu maknanya bukanlah uh, kapal Nabi Nuh ni makna uh, mengikut mengikut apa ni tafsirannya dia kata ialah dipenuhi oleh semua jenis benda dan dipenuhi oleh dengan makanan keperluan maknanya naik dalam kapal tu duduk dalam kapal tu Uh, dalam keadaan... Uh, semua benda cukup lengkap maknanya. Kan? Dan untuk proses masa yang sangat lama lah. Kalau ikutnya kan? Maknanya... Bukan masuk sekejap tu kebetulan. Jadi... Allah SWT memerintahkan Nabi Nuh AS dan juga semua benda... Dan disubawa benda-benda yang penuh... dan sebagainya. Sebagaimana diterpukkan dalam tafsir. Kemudian masuk dalam tu. Dan tunggulah apakah yang akan berlaku. Kemudian Allah SWT pun sebagaimana ayat lain mem, apa ni memancukkan air menurunkan air daripada langit sehingga banjir datang dengan serta-merta dan kemudian tenggelamlah orang-orang yang tidak beriman tu kecuali orang yang dalam kapal saja jadi al-masyhun tadi itulah satu apa ni kapal yang dipenuhi dengan pelbagai pelbagai-pelbagai benda kan sama ada disebutkan tafsir saya sebut tadi binatang ataupun dengan semua keperluan-keperluan untuk hidup uh, di dalam kapal itu summa so, aghraqna ba'dul al-baqin Ba'dul Baqin kemudian kami tenggelamkan jadi selepas daripada itu kami pun tenggelamkan Ba'du selepas daripada itu maknanya Al-Baqin iaitu tenggelamkan semua sekali yang yang baki-baki itu iaitu yang yang selain daripada yang dalam kapal Inna fi zalika la ayah jadi akhirnya Allah Subhanahu taala kata itu semua adalah sebagai satu tanda jadi maknanya kan tadi satu tanda Nabi, Nabi Ibrahim satu tanda Nabi Musa satu tanda maknanya banyaklah kan tanda-tanda yang kita kata Allah SWT nak, nak, nak apa nak, nak tunjukkan kepada orang mukmin kepada orang kafir juga kan supaya mereka tahu apa yang akan berlaku kepada mereka lah dan apa nasib yang akan berlaku kepada orang mukmin selepas daripada itu wa makana aksaruhum mukminin dan tidak adalah kebanyakan mereka itu yang beriman maksudnya artinya lah hanya sedikit eh jadi kita dah baca ayat ni sebelum daripada ni tentang kisah Nabi Musa alaihissalam Allah sebutkan perkataan yang sama kan iaitu kebanyakan daripada manusia ni kebanyakan daripada mereka ni tidak beriman. Ha, tidak beriman. Jadi ertinya ialah benda ni adalah satu ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala bahawa apa yang berlaku ialah banyak daripada manusia ni tidak tidak beriman. Banyak daripada manusia tidak beriman. Jadi tanggungjawab kita ialah menyampaikan Islam, menyampaikan dakwah kepada manusia. Tetapi jika sekiranya ramai manusia tidak juga beriman, so kita jangan risau. Kerana itu adalah satu seperti lumrah kan. Sebab itulah kalau ada orang yang nak ikut banyak daripada manusia, kebanyakan daripada manusia, maka biasanya ya kena jaga-jagalah sebab apa? Kebanyakan manusia adalah tidak beriman wa makana aksaruhum mukminin. Seterusnya wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kita tengok kan, benda yang hampir sama juga kan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di hujung setiap daripada peristiwa-peristiwa ni selepas daripada peristiwa Nabi Nuh, selepas daripada peristiwa Nabi Ibrahim, selepas daripada peristiwa Nabi Musa alaihi salam, iaitu Allah SWT menyebutkan dua sifat dia, iaitu Al-Aziz dan juga Ar-Rahim. Jadi Aziz kita sebut sebelum ni ialah apa? Maksudnya ialah yang perkasa, yang mampu nak buat satu benda dan yang sangat keras kan. Jadi maknanya sini kan, dia mampu dia Aziz, maknanya Allah Taala ni tengok apa yang sedang berlaku pada kita semua. Jadi kalaulah uh, manusia ni kan rasa macam Allah Taala tak, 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 tak tengok tengok ni sepatutnya lah manusia ni kena rasa manusia yang kafir kena rasa bahawa Allah tengok Allah, Allah lihat ya apa yang sedang berlaku apa yang mereka lakukan terhadap orang mukmin dan orang mukmin juga hendaklah merasai walaupun mereka ni uh, diseksa di, di, ditindas dan sebagainya dikenakan kezaliman dan sebagainya tapi hendaklah mereka rasai bahawa bukannya Allah Ta'ala membiarkan mereka tapi Allah Ta'ala sedang melihat apa yang sedang berlaku jadi azizan Allah Ta'ala mampu nak buatkan tindakan-tindakan dia tapi dalam masa yang sama Allah Ta'ala sebutkan perkataan iaitu Ar-Rahim, Allah Ta'ala itu sayang kepada hamba-hamba dia kan, jadi sebab itulah dia hantar Rasul uh, Rasul dan sebagainya supaya uh, umat manusia ni kan dapat tahu kan apa yang betul dan apa yang salah kemudian Kazabat Adunil Mursalin sekarang Allah Ta'ala pindahkan kita pula kepada satu uh, bangsa lain lagi iaitu bangsa Kaunat Kaun jadi apa yang berlaku pada Kaunat Kaunat ni adalah satu bangsa yang merupakan keturunan daripada Nabi Nuh juga. Ertinya kalau keturunan Nabi Nuh maknanya daripada keturunan orang yang beriman kan. Tapi mereka ni selepas daripada tu telah tinggal di satu tempat di Yaman, iaitu di selatan tanah Arab kan. Di Padang Pasir lah eh kan? ataupun kadang-kadang disebut sebagai Ahqaf eh. Kan? Ahqaf ni ialah Padang Pasir. Padang Pasir Yaman. Pasir dia tu uh, tapi ada ada tumbuhan dan ada dan sebagainya di tempat tu, di kawasan dia tu kan. Ha, jadi Ahkaf ataupun kaum Ad ni, ha, dikatakan sekarang ni tempat tu ialah uh, di Hadramah Allah Alam Bisawab, tapi yang penting ni, ialah kaum Ad ni, dia telah mendustai juga Al-Mursalin jadi, uh, kenapa dia gunakan perkataan mursalin sedangkan uh, apa ni, mereka hanya mendustai seorang sahaja, uh, Nabi uh, yang diutuskan pada mereka, iaitu Hud, tetapi sebagaimana kita baca sebelum daripada ni, kita sebut sebelum ni Apabila uh, uh, satu kaum itu mendustai seorang nabi, jadi ertinya dia telah mendustai, tak percaya kepada semua nabi-nabi yang terdahulu. Jadi kita tengokkan bahawa uh, mereka ni keturunan Nabi Nuh AS. tapi mereka juga dalam masa yang sama mereka ni mendustai apa yang dibawa oleh Nabi Nuh dan juga Nabi Hud AS. Jadi iz qalalahum akhuhum Hud ala tattakun. Apa yang jadi mereka ni mendustai, mendustai siapa? Mendustai Nabi Hud ketika Hud ni berkata akhuhum Allah Taala sebutkan dengan sifat akhuhum maknanya Hud ni bukan orang lain eh Hud ni lah sebahagian daripada mereka jugalah jadi kalau kita ni ialah orang Melayu lah kan eh orang Melayu berkata kepada kalau datang orang putih kata, -kata oh, dia ni bangsa mana kan? datang mana pandai mesti ada sebab kan jadi kalau kita ni orang Melayu kan contohnya kan kalau orang Cina orang Cina kalau orang India, orang India kan dari mana daripada bangsa mereka juga kan daripada saudara mereka juga kan jadi sebab tu Allah Taala sebut akhuhum Hud ala tattaqun apa uh, Nabi Hud sebut iaitu ala tatakun tidakkah kamu bertakwa inni lakum rasulun amin disebutkan Hud. Nabi Hud berkata sesungguhnya aku ni adalah rasul yang amin jadi sama dengan sebelum daripada ni kan iaitu rasul yang amanah yang menyampaikan aku bukan mengada-ngada tapi aku hanya menyampaikan apa yang diminta oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk sampaikan kepada kamu fattaqullaha wa jadi takwa ni Nabi Hud berkata bertakwalah dan taatlah kepada Allah. Jadi takwa ni ertinya adalah satu uh, benda yang core kan yang dalam dalam ajaran nabi-nabi iaitu takut kepada Allah kan. Merasai Allah Taala tu besar, Allah Taala tu ada kuasa, Allah Taala tu aziz, maka itu adalah takwa. Kemudian wama as'alukum alaihi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. Benda yang sama iaitu Nabi Hud berkata aku tak minta upah upah aku hanyalah datang daripada Allah Subhanahu taala. Jadi tengokkan semua nabi-nabi itu -Nabi berkatakan benda yang hampir sama sama atabanu nabikul liriyain ayatan basun. Sekarang ni ni apa yang berlaku kepada uh, Nabi Hud ialah Nabi Hud mengatakan menghadapi satu satu kaum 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 ini kaum Nabi Hud ini uh, kaum Ad ini mereka ni apa? Mereka ni ialah membuat eh uh, membuat binaan-binaan. Dia kata Nabi Nabi Hud berkata, adakah kamu mendirikan bikulli ri'in? Ri'in ni ialah uh, uh, ri'ah. Ri'ah ni ialah tempat tinggi. Tempat tinggi ni kata bukit. Eh? Ya? Jadi bila tempat tinggi makna boleh tengok daripada jauh lah kan eh? Ha, itu maksud dia kan. Jadi ayatan sebagai tanda ta'batun dengan tujuan yang tidak baik. Ta'batun ni maknanya abas. abas ni bukan dengan tujuan yang baik. Bukan ada manfaat. Ha, gitu kan tak eh? kadang-kadang kita membina bangunan yang tinggi membuat atas bukit sebab kan? kan ada manfaat kita buat rumah api contohnya kan atas bukit kita buat tanda-tanda uh, supaya kapal terbang tak langgar kan sebab jadi kita bina bangunan yang tinggi supaya tak tak langgar lah kan tak langgar ada manfaat eh kadang-kadang ada manfaat tapi kadang-kadang ada orang membuat binaan tu tidak ada manfaat ha, jadi bila tidak ada manfaat itu nama dia ialah ayatan ta'batun Sebagaimana ha, sebagaimanalah yang dibuat oleh kaum nabi uh, nabi nabi hud kat sini iaitu itulah apa yang dibuat oleh mereka iaitu kerja mereka membina bangunan-bangunan yang besar di atas bukit yang tinggi untuk kerana sebab yang tidak tidak bukan kerana keperluan kan. tapi kerana apa kerana hanya nak menunjuk-nunjuk kemudian seterusnya ayat 129 wa masani'a la'allakum takhludun dan kemudian kamu semua ni mengambil masani' masani' apa iaitu istana-istana dan rumah besar la'allakum moga-moga kamu ini takhludun, kamu rasa kamu akan seolah-olah macam kamu rasa kamu akan kekal eh? ha, jadi perasaan kan perasaan kekal buat bangunan-bangunan yang besar masa ni eh? masa ni eh? eh, kalau dalam zaman moden ni eh? maksud ialah kilang eh? kilang kilang tu kan kilang ni kilang di perai kilang di uh, apa ni suban jaya ke kilang-kilang lah kan eh ha, tapi uh, dalam dalam asalnya bahasa Arab ni masa ni eh? eh? itu ialah istana-istana uh, eh? tu kan ataupun uh, apa ni bangunan-bangunan yang mana ada air kat situ kan tak kan? eh supaya apa supaya pun kata kan oh boleh hebat lah maknanya kan yang penting kat sini lah dia buat satu benda kaum dia ni buat satu benda yang hebat uh, yang mengkagumkan dan merasai bahawa dia akan kekal kat situ dan dengan tujuan dia adalah uh, untuk uh, menunjuk-nunjuk jadi apabila benda ni lengkap eh bukan maknanya buat bangunan tu salah kan eh, bukan buat satu benda yang yang tinggi tu salah tapi sebab tu dan juga buat dia tu ini adalah benda yang uh, salah yang dikatakan oleh Nabi Hud kepada kaum Ad ni. Ha jadi yang ketiga benda yang dicanggahi eh yang kesalahan yang dibuat oleh kaum Ad ini ialah apa iaitu wa iza batasytum batasytum jabbarin bila kamu ni kan memukul, menyeksa, membuat apa-apa terhadap orang lain perbuatan penindasan ni ataupun uh, apa ni penyeksaan ini sangat-sangat jabarin, sangat-sangat jahat eh. Maksudnya, tak ada kasihan belas. Uh, dalam tafsir kata bila rafatin. Eh, kata tafsir uh, jalan lain dia kata min ghairi min ghairi rafah. Maknanya tak ada kasihan belas eh. Ha, jadi cukuplah tiga benda ni kan yang dibuat oleh kaum Ad ini yang menyebabkan Allah Subhanahu Taala marahlah pada mereka dan Nabi Hud tegur mereka. Iaitu apa? Yang pertama tadi itu membina bangunan-bangunan di atas tempat yang tinggi. Yang kedua ialah niat dia adalah menunjuk dengan perasaan dan rasa akan kekal dengan benda itu semua dan yang ketiga ialah tidak ada kasihan belas terhadap manusia lain apabila satu benda apabila menghukum apabila kenakan atau buat zalim dan sebagainya maka jadi Allah SWT Allah SWT ulang lagi kata-kata Nabi apa ni uh, kata-kata Nabi uh, Hud ni itu dia kata apa wattaqul ladzi amad minta maaf atas sikit iaitu apa fattaqullaha wa atiun kemudian dia kata wattaqul ladzi amadakum bima ta'malun ta amalun. maka dia kata takutlah kepada Tuhan yang telah membekalkan memberikan dengan satu benda yang kamu kamu semua semua tahu iaitu Allah Taala berikan kepada mereka kan macam-macam sebenarnya tanaman dan sebagainya kan kemudahan walaupun mereka ni hidup di padang pasir jadi Allah Nabi Nuh Nabi Hud berkata amadakum bian'am wabanin diberikan kepada apa ni kamu semua tu an'am binatang-binatang ternak kan kemudian tu wabanin dan juga anak-anak kemudian selepas tu diberi apa disebutkan lagi iaitu iaitu diberikan wajanatin wa uyun taman-taman. Maknanya diberikan binatang, diberikan taman-taman uh, tu katanya pokok-pokok kan, pokok-pokok yang banyak. Kemudian tu ada mata air lagi, keluar air kat situ. Kemudian inni akhafu alaikum azab yaumin azim. Jadi Nabi Hud kata aku takut akan berlaku kepada kamu ni azab yaumin azim. Itu azab yang besar yang akan menimpa kamu. Qalu sawaun alaina. Tapi apa mereka jawab? Ha, ni jawapan ni yang kita Uh, kita cuba tengok kan iaitu benda yang akan berulang lah uh, sehingga kepada uh, akhir zaman iaitu apa? dia kata qalu sawa'un alaina awa azda am lam takun minal wa'izin dia kata ala uh, wahai hud dia kata kamu beri nasihat ke kamu tak beri nasihat je sama je ha, kami tak akan hero pun ha, jadi maknanya kan, nampak tak kan, kejahatan dia, nampak tak, itu adalah satu kejahatan. Iaitu tidak menerima nasihat yang diberikan oleh para nabi yang diutuskan kepada mereka. Jadi uh, ayat ni berhenti kat situ, kita tengok apakah jawapan seterusnya. Nabi Hud alaihi salam kepada mereka tu, insya-Allah kita jumpa esok. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.